Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK akan membawa usul penubuhan Majlis Tindakan Sara Hidup Negara ke Kabinet minggu depan. Menterinya Datuk Sri Hamzah Zainuddin berkata pihaknya sedang menyenarai pendek pakar yang akan terlibat dalam majlis tersebut bagi memastikan sebarang keputusan yang dibuat dapat dilaksanakan untuk jangka panjang. Ada 5 kluster yang akan diwujudkan iaitu perumahan, pengangkutan, utiliti, makanan dan minuman. Disember lalu, Datuk Sri Hamzah berkata kerajaan bersetuju menubuhkan Majlis Tindakan Sara Hidup Negara bagi membantu rakyat menghadapi kenaikan kos sara hidup.